Halo, assalamualaikum guys. So berjumpa lagi kita dalam channel Ridwan Ko. So hari ini saya nak share dengan korang cara macam mana saya melebatkan bunga kertas yang kita tanam. Sebab baru-baru ini macam semalam ataupun 2 hari yang lepas saya post mengenai bunga kertas yang saya tanam, dan bunga kertas tersebut menghasilkan bunga yang sangat lebat dan boleh dikatakan bunga kertas tersebut diliputi oleh bunga saja dan daunnya hanya sedikit. So banyak yang bertanya kepada saya macam mana cara saya melakukannya dan baja apa yang saya gunakan. So dalam video kali ini saya akan share dengan korang macam mana cara saya melebatkan bunga kertas. Kalau korang dapat lihat di belakang saya ini antara bunga kertas yang saya share, di mana bunga kertas tersebut viral dalam YouTube, bukan dalam YouTube, dalam Facebook. So sekarang dia belum berbunga. So bila dia berbunga, kita mahukan bunga dia lebat, and then bentuk dia pun seperti bonsai. Okay. Tips untuk menjadikan bunga kita ini lebat dan cantik adalah teknik pendawaian satu, dan yang keduanya trim selalu pucuk-pucuk tua, dan terakhir sekali baja dia. Dan banyak yang bertanya baja apa yang saya guna. So insyaAllah dalam video ini saya akan share dengan korang baja apa yang saya guna. Okay. Ini bunga kertas batik warna peach pink. So first sekali kita nak kena bentukkan dia. Kita nak kena bentukkan dia seperti bonsai. Ini nak bagi turun sikit. Caranya memang kita kena lilit dengan dawai lah. So kita perlukan dawai bonsai. Okay, jom. Okay guys, so dawai ini saya order daripada Shopee lah. Dawai bonsai khusus untuk pembentukan ranting-ranting bunga kita. So sekali kita cukat dia dulu lah. Saya nak kena bentukkan dia. Saya mahukan dia menurun seperti ini biar dia cantik. Guys, saya sudah selesai meletakkan dawai pada ranting yang saya hendak lenturkan tersebut. So selepas selesai kita meletakkan dawai, baru kita lenturkan dia lah ikut keinginan macam mana yang kita mahukan lah. Kalau saya mau dia macam menurun ke bawah. Lebih kurang sedemikian rupa lah. So nanti bila dia berbunga dia akan kelihatan cantik. Lebih kurang sedemikian rupa lah. Seterusnya sebelah sini. Sebelah sini so far dia kelihatan cantik sebab baru-baru ini saya pasang dawai juga sebelah sini. Tapi saya sudah buka dia sebab ranting dia sudah, batang dia sudah terbentuk cantik kan. Dia bentuk seperti yang kita kehendaki. So rasanya tidak perlu dawai sangat lah. Cuma nantinya ini mungkin nak kena tarik ke depan sikit lah. Okay guys, seterusnya kita pergi kepada fasa seterusnya lah. Kita sudah bentuk dia punya ranting ikut kemauan kita. Dan tips seterusnya adalah tips yang penting lah untuk memastikan bunganya lebat. Antaranya ialah kita trim dia. Pucuk-pucuk bunga kertas ini kita perlu trim dia, potong dia. Sebab bunga kertas ini sifatnya bunganya akan keluar daripada pucuk-pucuk baru. So untuk mendapatkan pucuk-pucuk baru itulah matlamat kita. Dan cara untuk mendapatkan pucuk baru itu ialah kita perlu trim bunga kita. Kalau kerap kita trim dia, so kerap lah dia berbunga. Okay, jom kita trim dia. Kita nak kena cari pucuk-pucuk dia. So pucuk dia kita potong, kita trim.
saya pun sudah selesai trim dia. So pucuk-pucuk itu, pucuk tua kah, pucuk muda kah, kita akan potong. So bila kita potong, bunga ini dia akan mengeluarkan pucuk baru secara serentak. Dan bila dia mengeluarkan pucuk baru secara serentak, so kemungkinan dia untuk berbunga secara serentak juga tinggi. Sebab bunga kertas ni sifat dia akan mengeluarkan bunga pada pucuk-pucuk muda. So kita nak kena dapatkan pucuk muda tersebut. Cara untuk mendapatkan pucuk muda itu, pucuk sedia ada kita potong, so dia akan mengeluarkan pucuk baru. So saya sudah selesai memangkas, memotong pucuk-pucuk. So seterusnya kita pergi kepada proses membaja. Tapi sebelum membaja tu, kita nak kena gembur dulu. Kita nak kena gembur dia punya tanah dulu. Okey, jom. Oke guys, so saya telah selesai menggembur tanah bunga ini. So step terakhir kita adalah untuk membaja. Dan baja ini banyak soalan yang saya terima daripada rakan-rakan mengenai baja apa yang saya guna hingga menjadikan dia berbunga lebat. Ini memang banyak orang yang tanya. Oke, hello guys, iklan sekejap. Kalau korang perlukan kereta sewa di Bintulu Sarawak, call nombor ini ya. So saya selalunya guna baja ini, baja sebajadi, bukan baja bunga. Baja bunga boleh juga, tapi kalau saya secara pribadi saya suka guna baja ini, baja sebajadi. Dia adalah penggalak kepada pertumbuhan, sebab sifat bunga kertas ni dia keluar daripada pucuk kan, pucuk muda. So kita nak kena galakkan pertumbuhan pucuk tersebut. So bila keluar pucuk, artinya akan keluarlah bunga. So secara jujurnya saya suka guna baja penggalak pertumbuhan ini, bukan baja bunga. And then ada juga yang bertanya kepada saya kandungan ataupun analisis kandungan baja ini. So kalau korang dapat lihat di sini nitrogen 15%, fosforus P 15%, dan potasium ataupun K 15%. So saya selalu guna baja inilah. Kita akan tabur dia di sekeliling kita punya pokok lah. Selepas kita gembur tanah. Ada cara lain juga sebenarnya untuk menggalakkan pertumbuhan bunga ini. Antaranya ialah cara melarutkan baja ni ke dalam air, dan air tu kita taburlah sekeliling pokok ini. Tapi cara ataupun kaedah tu mungkin saya kongsikan dalam next video lah. Tapi saya guna cara ini selalunya lah, sebab cara ini dia lebih senang. So kita tabur. Oke, saya sudah selesai menabur baja. So last kali kita nak kena siram dia. Siram ni siram ala kadar untuk mencairkan baja saja. Jangan siram sampai dia banjir lah. Oke guys, saya sudah selesai menyiram dia. So itu sajalah tip yang saya gunakan untuk melebatkan bunga kita. First kali saya bentuk dia punya batang. Bentuklah macam mana rupa yang kita kehendaki, bulat ke macam mana kat tepu bonsai. Lepas tu antara proses yang sangat penting, kita trim dia, trim pucuk-pucuk, pucuk muda ke pucuk tua ke, bagi dia bunga serentak. And then lepas itu kita gembur tanah dia, baja sebab jadi. Dan last sekali kita siram dengan air. And then penyiraman ini cukup untuk melarutkan baja. Jangan sampai dia banjir. Kalau dia banjir, dia kebarangkalian dia untuk berbunga secara serentak itu adalah rendah lah. So rasanya itu saja.
harap-harap video ini dapat menjawablah pelbagai persoalan yang diajukan kepada saya semalam lah. Macam mana cara untuk menggalakkan bunga, bagi dia berbunga lebat, bentuk ya, dan apa baja yang saya gunakan. Harap-harap video ini dapat menjawablah semua persoalan yang korang tanya. Dan jangan lupa subscribe saya punya channel, and then terus follow saya punya channel. Dan jika korang rasa ilmu ini bermanfaat, tolong sebarkanlah agar ianya dapat memberi manfaat kepada kita di dunia dan di akhirat. Oke, sekian saja daripada saya. Assalamualaikum, bye bye.